Cantiklah. Pakai kakak. Ya kakak pakai baju. Jom buat kolam. Jom basah. Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini kita akan pasang kolam. Kita akan pasang kolam ni. Ni kolam siapa kakak? Sama kakak yang besar. So, jom kita pasang kolam ni. Jom kita unbox. Jom. Satu bol, lepas bola. Ada pelaku kecil. Tunjuk tengok kamera. Ini menu agak dia. One ball, two ball, three ball. Ini dia punya penyambung untuk masukkan udara. Oh no, the blue. Wait. I don't think one blue and purple ball. Keluarkan ini. Ya. Oh, ada satu warna yellow. Ini kolam warna yellow. Ini ada kolam. Ini ada tepi dia. Ini rasanya yang dia punya longsor. Ini ada satu. Ini warna oranye ni ialah dia punya yang dragon kat tepi tu. Kita pasang satu-satu ya. Okey, stay tune. Okey, kita dah siap pasang ni, tengok ni. Afia, so kita dah setting lepas ni. Apa? Kacak dia malu. Lepas ni kita nak pasang air dia pula, sambung. Dan kita boleh fill isi air kolam ni dengan kita pasang. Kita dah pasang. Kak, tengok ni. Tengok. Ada suka tak? Ada suka tak? Air masuk mata tu, buka sikit. So kat sini ada shower dia lah. Shower tak? Tengok shower. Shower dia kat sini. Adik pun seronok. Okay guys. So siap projek kita kali ni, kita main pula air. Kolam ada air, shower. Adik pun mandi kolam juga. Hai. Hai. Kat kolam ni ada longsor. Mamalong. Sebab belanja kolam. Akan suka sangat. Bye bye. Bye bye. Kena